sedap sambal. Abang Wan, apa tak nak ke? Ni ayam lapak ni. Kamera, kamera. Bersaing-bersaing sikit. Kamera, cepat Wan. Tunjuk ayam aku sedap. Sebab sebab ini menu arwah mak saya. Arwah mak Tom. Baik. Oh, memang sedap gila. Serius. Layak jadi jadi wakil rakyat. Panas kenyang aku. Dia dah masak dah. Yes. Nak sebab budak-budak tak makan rendang, tapi sebab tak pedas, at least dia boleh rasa. Ah, dia will like makan dengan nasi panas-panas sedap. Okey, dia dah berani. Okey, here we go. Nanti kena adik. Ah, tengok mami.